Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhubung dengan kedudukan pelajar-pelajar Kelantan di Mesir, yang pertama sebagaimana yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Kelantan 2-3 hari yang lepas, bahawa untuk penghantaran pelajar-pelajar baru yang dijadualkan pada September tahun ini ditangguhkan. Dan yang kedua, berikutan dengan perkembangan yang berlaku juga dan arahan yang telah dibuat oleh kerajaan Malaysia sendiri melalui Semua Persekutuan untuk membawa pulang pelajar-pelajar Malaysia daripada Mesir, maka kerajaan Kelantan melalui mesyuarat Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri pada pagi ini telah mengarahkan Yayasan Islam Kelantan mengambil langkah membuat persediaan urusan membawa pulang pelajar-pelajar Yayasan Islam Kelantan yang menuntut di Mesir dengan menyediakan pengangkutan dan kemudahan logistik berdasarkan kepada keperluan. Yayasan Islam Kelantan juga diminta untuk menyediakan penginapan sementara berhampiran dengan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dengan jadual bertugas untuk pegawai-pegawai Yayasan Islam Kelantan beroperasi selama 24 jam mulai daripada 22 Ogos sehingga selesai proses penghantaran balik pelajar-pelajar. Kepada ibu bapa, Kerajaan Negeri melalui Yayasan Islam Kelantan akan menyambut pelajar-pelajar di lapangan terbang antarabangsa ke penginapan sementara dan seterusnya dibawa pulang secara berperingkat ke Yayasan Islam Kelantan Nyalam Puri. Jadi ibu bapa bolehlah mengambil pelajar-pelajar berkenaan di Yayasan Islam Kelantan berdasarkan jadual dan maklumat yang akan dimaklumkan daripada masa ke semasa melalui laman portal rasmi YIK, ya, www.yik.edu.my. Yayasan Islam Kelantan juga telah membuka bilik operasi dan sebarang pertanyaan lanjut boleh hubungi pegawai-pegawai berkenaan di yang berikut. Yang pertama, boleh terus merujuk kepada Yayasan Islam Kelantan Nyalam Puri di nombor 09 712 4359, ataupun boleh berhubung dengan mana-mana pegawai yang dilantik. Yang pertamanya Tuan Haji Muslim bin Yusuf, nombor telefon 019 982 1084. Yang kedua, Tuan Haji Wan Roslan bin Wan Hamad, 019 981 7486. Yang ketiga, Tuan Haji Muhammad Zaki bin Rahman, nombor telefon 012 928 5226. Yang ketiga, Tuan Haji Mansur Yahya, 019 939 4993. Dan yang terakhir, Encik Nazari bin Zawawi, 013-969-2362. Terima kasih. Sejumlah pelajar Kelantan seramai 1,300 orang. Ini yang pergi melalui YIK dan juga pergi melalui persendirian. Tetapi di atas, maknanya atas pengawasan Yayasan Islam Kelantan. Dan kita, YIK sendiri selain daripada wakil kerajaan persekutuan, YIK sendiri ada wakil yang kita lantik di Kaherah. Dan kita sentiasa mendapat maklumat lah berhubung dengan apa yang berlaku daripada pegawai kita. Jadi penghantaran balik ni semua maknanya melibatkan semua lah? Melibatkan semua. Dan ini sebenarnya keputusan kerajaan persekutuan. Sebenarnya kita meneliti kes ini daripada awal dan kita hampir membuat keputusan memanggil balik. Tetapi baru-baru ini kita menerima surat daripada Wisma Putra supaya negeri tidak mengambil keputusan secara bersendirian. Sebaliknya menunggu keputusan yang dibuat oleh Wisma Putra, dan daripada situ kerajaan negeri diminta untuk mengikut keputusan yang dibuat oleh Wisma Putra. Okey, terima kasih.